Lagu ni intro dia akan start dengan G major 7 dan part verse dia akan start dengan C major 7. Okey, chord intro ada G major 7, C major 7, B minor, A minor dan C minor. Okey, sekarang kita akan belajar dia punya cara plucking intro. Okay, kalau ikutkan kod G major 7, tali nombor 5 dia tak bunyi eh. Dan tali nombor 1 pun mute. Yang bunyi tali nombor 6, 4, 3, 2. Tapi dalam lagu ni semua tali kita akan petik. Okay, kita pegang je G major 7 ni dan kita akan plucking. Dua kali dan kita pergi ke C major 7 tapi kita tambah jari kelingking pergi ke fret yang keempat tali nombor 3. Sama juga dua kali. Ulang balik G major 7. C major 7. Sebenarnya kita akan pergi ke B minor tapi kita open tali nombor 1. Ya, saya belakang ni macam ni. Kita open tali nombor 1. Kemudian kita pergi ke A minor, dia akan bunyi macam ni. Open tali nombor 2 kemudian masuk sini balik. Contoh kita pegang A minor, angkat, masuk balik, kemudian masuk C minor. Ulang lagi. Part yang seterusnya kita akan pergi ke part verse. Okay, kita ada chord C major 7, B minor 7, A minor 7, C minor 7 dan G major 7. Ulang dua kali. Okay, ini dia punya cara plucking eh. Kita start dengan C major 7. B minor 7, A minor 7, C minor 7 dan G major 7.
Okay, part yang seterusnya kita akan belajar part pre-chorus yang rasa yang mula kosong. Okay, kita ada chord A minor 7, D 9, B minor 7, E 9, A minor 7 balik, D 9 dan G major 7. Lepas tu ulangan yang kedua, A minor 7, D 9, B minor 7, E 9, A minor 7, B minor 7 dan A. Ini dia punya cara plucking eh. Ulangan yang kedua, dan strumming A. Untuk part chorus kita akan main strumming. Nanti aku akan tunjuk. Part chorus kita ada chord D major 7, D flat minor 7, B minor 7, E dan A major 7. Repeat 2 kali. Okey, ni contoh dia punya cara strumming part chorus. Kita pegang D major 7. Kita akan strumming bawah. Kemudian atas-atas, bawah, bawah, atas, atas, bawah, atas, atas, bawah, atas, atas. Lepas tu tukar kod, kita akan selami bawah.